atas Zara. Zara jangan takut-takut tau. Ha, dua. Bagus. Tiga. Tepuk. Good. Buka kaki, buka kaki. Kalau Zara tak buka kaki, Zara tak tahu. Empat. Undur kaki. Good. Kaki undur. Ha, lima. Enam. Silang. Tujuh. Hormat. Kakak buat kembangan ya. Okay, very good. Nice. Selak, selak, baru buka. Okay. Good. Okay, teruskan. Go, terajang. And silang kaki, sembat. Pandang depan, hong. Gerak, gerak, lutut. Hentak. Okay. And bawa, and bawa, bawa, lutut, lutut, lepak, good, siku, buka, and go. Aman ni belum? Belum? Okay. Oh, Ana, Ana tak payah. Okay. Suka. Ana buat dua kali. Okay, nak buat apa? Bunga silat. Okay, go. Satu. Salah kaki. Ha, bertenanglah. Dua. Tiga. Ana buat kembangan ya. Empat. Kaki tu. Buka sikit. Ha, buka lagi. Lima. Enam. Tujuh. Hormat. Ha. Anak buat apa? Okey. Okay. Kembang sikit tangan. Okey. Go. Pandang depan. Gerak. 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 Eh, kaki ke sana. Gerak. Gerak. Go. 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 Mana ada jawab dah? Ha, ya ni dah. Nak buat apa? Sikat pasang dulu. Sedia, sikat pasang eh. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Hormat. Lepas tu nak buat apa? Satu lagi. Satu lagi. Okay. Kembangan. Go. Ha? Ah, tak payahlah. Nak suara tak nak? Cikgu bagi diskaun ni. Ah, buat. Buat eh? Okay, go. Angkat sikit tangan, angkat sikit tangan. Jangan tangan macam tu. Cikgu tak ajar pun. Cikgu ajar tangan buka main buka lagi. Buka lagi semua tangan duduk macam ni aja. Kesian cikgu lagi sekali. Semangat sikit. Semangat sikit. And go. Kesianlah cikgu yang beri ria kat depan ni. Ha, go. Ha. Corang tak betul lah cikgu. Ha, go. Buat tangan ni baik. Satu, dua, tiga. Selak. Buka. Ha. Gerak. Help. Gerak. Help. Gerak. Help. Macam marah kat adik. Help. Gerak. Help. Gerak. Help. Gerak. Help. Gerak. Help.
macam pukul bontot adik je. Okey. Apa dah sampai mana ni? Okey. Sini, sini. Help. Gerak. Help. Gerak. Help. Macam-macam pesen kamu ni. And tak apa, tak apa. Gerak. Help. Gerak. Help. Gerak. Help. Gerak. Help. Gerak. Help. Gerak. Help. Gerak. Siku, siku. Buka. Gerak. And go. And tower ball. Last. Buat cantik. And go. Okay. Cik, kamu buat sampai habis pun cikgu dah bangga. Tapi make sure kena training. Ya. Cikgu tak tahu lepas ni cikgu dah hands over kat kamu. Apa yang cikgu bagi ni untuk kamu buat dan praktis. Jadi training lah. Okay. Good. Siapa lagi? Rana dah. Siapa lagi? Semua dah. Semua dah? Okay. Ada apa-apa nak cakap?